Hop, hop. Rumput ni ke? Rumput ni ke? Belum. Oh, dah. Rumput ni. Jatuh ni, bang. Ah, kan? Waspin. Hello. Op. Turun. Geser lagi. Tak mau nutup juga. Op. Pak. Para. Kurang tinggi. Di atas saja. Maju.
Thank you, thank you. Naik, naik, naik. Oh. Naik lagi, lagi. Oh, oh. Hop, hop. Kurang dikit. Tak kurang sana dikit. Abang jadi kok. Buat apa? Go. Boleh sampai ke depan. Oh. Terus. Mentok ke ya, dak? Ya, mentok. Terus. Lagi. Hop. Sekarang Mas. Terus. Thank you.